Kerajaan China memberi kelulusan kepada 11 syarikat tempatan untuk menyambung sebagai spot sarang burung walet ke negara berkenaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata keputusan itu akan membolehkan industri sarang burung walet negara dipulihkan. Najib berkata beliau akan meminta Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani serta Kementerian Kesihatan untuk mengambil tindakan segera berhubung perkara itu. Melibatkan 5% daripada sektor tersebut dan 95% lagi yang terlibat dalam unclean bird's nest. Perkara ini sedang dirundingkan dan dijangka dapat diselesaikan tidak berapa lama lagi. Sebelum ini, perdagangan ekspor produk berkenaan ke China terkendala lebih 2 tahun. Jelasnya, isu sarang burung penting memandangkan ramai orang yang terlibat. Tambahnya, Tan Sri Ong Kah Ting yang merupakan duta khas ke China telah melakukan pelbagai usaha dengan kerajaan China sehingga mereka memberikan kelulusan istimewa kepada Malaysia. Najib berkata demikian selepas menerima kunjungan delegasi daripada wilayah otonomi Guangxi Zhuang di pejabatnya di Parlimen. Terima kasih.